Hai semua, hari ini Ika nak tunjuk cara Ika buat roti canai hipster. Mula-mula kita panaskan kita punya kuali lepeh. Ika cuma pakai yang frozen punya, roti canai frozen. Tak payah susah-susah, kita beli dekat supermarket je. Terus masukkan dekat dalam kuali ya. Tak payah tunggu dia lembek, kalau tak nanti dia jadi apa pecah-pecah. Okey, Ika akan gunakan coklat ni, Barrel's Gourmet Milk Compound. Ika beli ni dekat kedai buat kek. Okey, nampak macam dah masak sikit. Kita terbalik-terbalikkan, tengok kalau betul-betul dah masak. Kita kena prepare sebelum dia jadi hangus. Balikkan lagi sekali. Nampak tu yang belah bawah tadi dia dah gelap-gelap sikit. Okey, time ni lah kita masukkan coklat kita. Ika ambil yang jenis coin supaya senang nak tabur-tabur, tak adalah nak kena patah-patahkan. Okey, masukkan dalam beberapa coin, beberapa biji, ikut cita rasa. Kalau nak banyak coklat, banyak, tapi untuk sederhana consider yang ini sederhana lah. Kalau sikit sangat tu letak 3 cukup kot. 4. Kita biarkan dia dalam kuali kita. Sambil-sambil tu cek-cek lah, mana tahu terbakar kat bawah tu. Ha, tak memasal, tak boleh makan pula. Okey, tengok tu. Coklat tu akan cair ya. Bila dia kena panas, roti canai tu masih panas, dia akan cair. So nanti kita sapu dia. Jadilah roti canai coklat. Okey, yang ni kita tak boleh terbalikkan. Kalau tak nanti coklat dia melekat dekat kuali kita pula. So kita cek-cek macam tu je. Okey, it's time to angkat. Okey, angkat macam ni baik-baik. Kalau tak coklat dia jatuh. Last but not least, kita sapu-sapukan, sapu rata kita punya coklat yang dah cair tu. Sapu-sapu rata bagi nampak macam macam buat pizza coklat tapi guna roti canai macam tu. Okey, sebab kita nak bagi makan budak kecil, kita siapkan gunting-gunting dia biar senang nak makan. Gunting bentuk macam pizza macam tu. Mesti budak-budak suka, excited tengok kan? Bentuk macam pizza. Siapa yang tak excited? Mak dia mesti excited.
So inilah hasilnya, roti canai coklat by Ika Zukri. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, like dan share Ika Zukri. Thank you.